Dia pergi korek. Dia penat sebenarnya. Kadang-kadang awak ni sedap saya cakap dia. Ha? Pelan-pelan. Apa? Rakit tak apa. Lepas ni boleh relax. Ikan buat naik dulu. Haa, tu dia kak. Ini pun taruh YouTube sorry. Tu tu lah. Yang gila ke? Iman punya jigging aku dah taruh YouTube. Eh, kamu balik. Tu. Tu lah, ikan dia. Sekali jalan lah. Kapal krus lah, kata kita tarik. Pakai dekat dah tu kapal. Pakai dekat dah tu kapal. Mak kata tarik kapal krus. Kita tarik kapal krus ke apa? Ini boleh tarik. Accurate. Tiami lagi, survival course boleh nampak. Tengok. Oh, layar. Two man coordination. Kecil, ada dua kali. Ayah, hari ya. Berapa? Ada dua lah. Kemenjat. Bari. Kecil ya. Ni dah kecil ya. Macam, kalau besar lagi kau sakit. Kecil lah. Eh, so kakak ada lagi dah, so. Tepi tu. Siam. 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 Si